Bola Amin. Amin, bola Amin. Amin. Ya, bodi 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 celak celak.
No fue, no fue. No fue, no fue. Amin, tunggu nak wah sikit, Min. Amin. Amin, pergi, Min. Pergi, Min, pergi. Amin. Amin, beri saya Amin. Amin, amin. Amin. No fire, go. No fire. Okay, no fire, no fire. Patah tengah, patah tengah. Tengah patah tengah. Tak boleh.
Mikael, Mikael! Ani! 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 Patah, tengah, patah, tengah! Hey, that's what?